Next, kita nak tahu cara nak operate desert maze. Ha, ni orang yang suka dekor-dekor, they appreciate this type of diffuser lah. Ha, pasal dia sangat cantik, complementing the decoration in the house. Depending also on what decoration, okay? Melalut pula. Alright, so dia punya diffuser, satu, dua. Tiga lah, bagi saya tiga piece lah pasal dia ada top cover ni eh. Ha, kemudian ni bahagian bawah dia untuk plug, nak cucuk dia punya power outlet tu. Ha, dan ni kipas dia. Event macam biasa, jangan kita bagi masuk air dalam ni. Dan di dalam dia, nak tahu takat mana air boleh isi sampai tekat situ. Dia lekuk. Ada setengah diffuser, dia tanda dengan warna merah. Okay, saya isi air dulu sebentar eh. Okay, desert mist. Dia ada dua butang. Ha, satu power button. Satu lagi LED light punya button. Ada tiga diffusing mode, iaitu high 5 jam. Maksimum boleh sampai 5 jam. Low mode boleh maksimum sampai 8 jam dan juga intermittent sampai 10 jam bergantung kepada minyak apa yang kita guna ya. Lepas tu LED light dia tu, dia ada candle flicker. Special feature dia tu bentuk macam lilin, jadi kita rasa romantik lah. Kalau macam orang kata nak rasa cozy rumah tu, sesuai. Jadi saya cuba on dulu high mode. This is high mode. Ha, nampak cantik dia. Ha, tekan lagi sekali low mode. Tekan lagi sekali intermittent mode. Ni sekejap lagi dia akan tiba-tiba off lah. Ha, tengok. So, nak tukar lampu dia. Kita tekan sekali. Ni putih malap sikit. Tekan lagi sekali. Ha, ni baru candle flicker. Sebenarnya cantik. The video does not do justice. Okay. Ha, jadi, tekan lagi sekali. Ni cycle, maksudnya dia akan transition tukar lampu perlahan-lahan warna lain. Ha, tengok ni, ni dia dari merah kan, ni macam orange. Lepas orange, dia pergi warna apa? Cik tak tahu, kita tengok. Ha, kuning sikit, dia transition. Orange tu macam amber kan. Ha, slowly dia transitioning tu green. Ha, ni kalau anda nak cycle lah yang jenis transition perlahan-lahan. Ha, ni dia nak pick up purple, sat lagi biru. Ha, katakan tak mau transition, you want specific color, just tekan lah. Tekan lagi pilih. Ha, dia akan start dengan merah. Ha, warna amber macam orange tu kan. Ha, ni kuning, hijau. Ha, light blue or macam purple to me. Ha, this is blue. Pink. Off. Tapi kalau kata anda nak shortcut terus off, contohnya, macam ni tak mau terus lampu, press and hold. Ini sebab sikit cara penggunaan desert maze. Diharap perkongsian saya ni akan memberi manfaat kepada anda semua. Terima kasih dan Assalamualaikum.